Kalau anda seorang postgrad student ataupun tengah buat FYP, nak tulis dissertation, nak tulis thesis, antara kekangan paling utama yang korang akan ada ialah untuk menulis literature review. So, literature review ni apa benda? Literature review ni ialah kita tengok rujukan akademik yang ada dekat luar sana untuk kita menulis kajian kita. Penulisan-penulisan akademik ni biasanya boleh didapatkan di jurnal-jurnal akademik yang mana akses dia sangat limited. Yang ni dipanggil ada banyak paywall lah. Okay, so maksudnya jurnal ni hanya boleh diakses kalau kita subscribe pada benda tu. So, untuk academic journals ni, biasanya langganan ni dibuat oleh universiti. Okay, so kalau kita dekat negara-negara yang funding research universiti dia tu besar, banyaklah jurnal-jurnal yang dia boleh langgan. So ada banyak publisher kat luar sana, okay, dia boleh langgan. So student yang ada dekat dalam institusi tu boleh akses pada setiap langganan tu. Isu dengan banyak universiti di Malaysia dan banyak negara yang bukan negara barat lah, sebab selalunya publisher ni ada dekat barat. So jurnal-jurnal ni selalunya barat punya publisher lah. So banyaklah negara yang kurang kuasa membeli ni tak dapat nak melanggan jurnal-jurnal akademik dekat luar sana. So untuk student Malaysia macam saya, hanya boleh rely pada langganan universiti Malaysia yang sangat limited. So disebabkan itu, banyaklah aktivis-aktivis yang nak membawa kepada open access jurnal. So kenapa jurnal akademik ni perlu ada paywall? Dia untuk kita mengembangkan penyelidikan, untuk kita mengembangkan kajian, tak sepatutnya ada paywall. Patutnya benda ni semua open access. Nak cakap lah pasal macam mana korang boleh access jurnal akademik ni kalau ada kekangan paywall seperti yang dikatakan. Satu yang paling direct sekali ialah guna institusi korang. Tengok okay, diorang ada tak access. Kalau tak ada access, korang boleh tanya kawan-kawan korang dekat institusi lain. Paling mudah sekali kalau kawan korang tu datang pada institusi luar negara. Paling senang sekali kalau dekat arah barat lah. Situ memang boleh katakan semua korang boleh access. Yang ketiga, benda ni sebenarnya orang selalu take for granted. Kalau kita nak sangat satu paper tu, kita sebenarnya boleh email author paper tu untuk bagi paper tu dekat kita. Request lah, minta baik-baik lah. Saya kata, boleh tak saya nak baca paper doktor, paper prof. Most of the time, diorang will happily give their author's version kepada siapa-siapa yang minta. Saya sendiri pernah minta kepada orang yang macam professor level dahsyat lah kan, untuk paper dia dekat Nature. So Nature ni, kalau siapa yang ada dalam bidang research memang tahu, dia paling atas sekali lah. Dia sebabkan dia punya level sangat tinggi, tak semua universiti ada akses benda tu lah. Saya sendiri pernah email dia, dan walaupun yang reply saya tu bukan dia directly, dia punya secretary, tapi saya dapat lah. Dan saya dapat paper tu bukan sekadar satu, dia bagi 2-3 yang berkait dengan kajian dia tu. Cuma isunya ialah publisher yang meletakkan paywall pada kertas-kertas akademik ni.